Kajian penyelidik dua universiti tempatan mengesan susunan kod genetik virus COVID-19 di Pahang didapati mempunyai susur galur sejarah perjalanan yang jauh. Hasil kajian penyelidik Universiti Malaysia Pahang UMP dan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM terdapat dua kluster pesakit COVID-19 di negeri terbabit mendapati mereka dijangkiti melalui penduduk Eropah. Kajian dilakukan sejak Mei lalu diketuai penyelidik Fakulti Sains dan Teknologi Industri UMP Dr. Hajar Fauzan Ahmad dengan kerjasama Makmal Kesihatan Awam Johor Bahru dibiayai Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Kajian mendapati strain virus COVID-19 di Pahang berbeza dengan strain ditemui penyelidik lain yang mempunyai susur galur atau genom virus pertama ditemui di Wuhan, China. Which is sebelum ni diorang nampak virus ni datangnya daripada Wuhan semua kan. Tapi bila macam apa yang kita jumpa tadi, kita boleh track balik virus ni sebenarnya dia melalui perjalanan yang jauh lah sebelum sampai ke Malaysia. Daripada Wuhan, macam saya cakap tadi, dia pergi ke Europe, dia pergi ke India, datang ke Malaysia. So which is menarik jugalah untuk kita ketahui. Faktor itu mungkin disebabkan virus adalah kumpulan mikro mudah terubah secara mutasi kerana pelbagai faktor. Hasil kajian penyelidik tempatan itu juga diperakui serta menjadi rujukan kajian DeSight di Pasteur Institute di Perancis yang berperanan mengumpul data pelbagai jenis strain coronavirus seluruh dunia.